Okay, first time buat puasa, rasa badan ringan. So, and you boleh tahu apa you punya sakit sebenarnya, sebab kat situ tunjuk betul-betul pinpoint you and then apa yang you rasa. So mostly macam saya punya is the key is stress. So dia merebak, merebak, merebak ke kanan, ke kiri. You boleh tengok kalau tak ada apa-apa, dia punya darah tu colour dia lain. And then kalau something wrong, the place tu darah dia colour lain. So kepada yang muda, yang tak tahu puasa ni, cubalah. So it's like magical lah to you. Kalau you tak cuba, you tak tahu. And yang dah cuba tu mesti dah tahu kan result dia apa. Dan kepada yang belum cuba tu, cubalah. Memang sakit sikit lah, tapi lepas tu dia punya hasil tu mengagumkan.